like in some crack. Chocolate.
banana. Huba. Watermelon. Pineapple. Pineapple. Podo. Grape. Cure. Orange. Tomato. Tomato. Kiwi. Kiwi. Pokusura. Peach. Daegi. Strawberry. Hagua. Apple. Banana. Hey. Dog. Hoyangi. Cat. Ori. Duck. Fo. Cow. Orume. Zebra. Daisy. Pig. Porangi. Tiger. Kokiri. Elephant. Wolf. Bear. E. 1. E. 2. Half. 3. Nemo. Square. Temo. Triangle. Marumo. Diamond. Yai. Star. Hanu. Sky. He. Sun. Tai. Moon. Kuru.